tua dan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sama-sama kita perhatikan budaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang bulan Ramadan. Semoga ianya menjadi contoh kepada kita dalam usaha untuk melahir manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebut oleh Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu, dua perkara yang menjadi keutamaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang bulan Ramadan. Yang pertama sekali ialah pemurah. Yang kedua pula ialah sentiasa berdamping dengan Al-Quranul Karim. Ini dijelaskan dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana yang disebut oleh Ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwadu ma fi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hatta yalqahu Jibril wa kana yalqahu Jibril fi kulli lailatin min Ramadan fa yudarrisuhu Al-Quran. Dalam hadis ini jelas kepada kita bahawa di antara budaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah dua perkara. Yang pertama sekali ialah suka berinfak ataupun disebut sebagai pemurah. Yang kedua pula ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa berdamping dengan Al-Quran Karim. Sama-samalah kita kembali kepada budaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memenuhi program Ramadan ini. Moga-moga kita berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga pembinaan takwa dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.